daun Afrika. Ambil dalam 5 helai daun Afrika ni, ataupun ada orang sebut ketum Cina, tapi bukan ketum, tapi dia ni daun Afrika. Banyak terdapat di banyak tempat. Dan ambil halia dalam 2 inci begitu, campurkan dua-dua, rebus 2 gelas air, jadikan 1 gelas. Bila dah siap 1 gelas, tambah dengan setengah sudu kunyit serbuk. Serbuk kunyit setengah sudu, kacau dia sekali dan amalkan minum. Dia bagus. Bagus untuk membantu kita dalam, bagus untuk batuk yang berpanjangan. Kita batuk, tak baik-baik batuk, buat. Cuba amalkan ni, mungkin insya-Allah membantu. Wallahi.